Tak sambut dia maki orang surau. Tak sambut dia maki orang masjid. Woi, buatlah sambutan. Duit tu simpan, buat pelapak-pelapak. Tu cara orang Kedah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Saya teringat satu daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang sama-sama kita nak renung, yang sama-sama kita nak tengok tuan-tuan. Hadis ni Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita dekat para sahabat ridwanullah alaihim ajma'in. Selepas Nabi turun daripada perjalanan Isra' dan Mi'raj. Kita duk sambut setiap tahun. Dalam bulan Rejab, kita duk sambut setiap tahun. Sambutan Isra' dan Mi'raj ni kita sambut setiap tahun, tuan-tuan. Kerana Isra' dan Mi'raj lah, berapa ekor lembu syahid kita buat kenduri. Berapa ekor ayam terkorban kita buat kenduri. Sebab panggil Ustaz Mai. Panggil Ustaz Mai kalau ceramah tu ada kenduri, dia lain sikit. Ha, nak main mengaji ni pun kadang-kadang bukan sini lah, tempat lain lebih pada tuyul lagi. Ada makanan baru sampai. Sampai buat banner tu, dalam banner tu kena tulis jamuan disediakan. Ha. Mai dengar balik haram tak tahu apa. Mai dengar balik haram tak tahu apa. Berpuluh tahun dah sambut Isra' dan Mi'raj tapi haram tak tahu apa pengisian dia. Apa pengajaran yang nak ambil? Hak ni masalah kita orang Melayu. Tak sambut dia maki orang surau. Tak sambut dia maki orang masjid. Woi, buatlah sambutan. Duit tu simpan, buat pelapak-pelapak. Tu cara orang Kedah. Orang Kedah kalau tak ada pelapak-pelapak, dia tak sedap lah. Dia mesti ada belakang tu, dia mesti ada benda-benda sikit. Duit simpan duit, buat apa sambutlah Maulid Rasul, Ma'al Hijrah, Isra' Mi'raj. Mai dengar balik tak tahu apa. Ustaz ceramah dia lain tau. Balik rumah bini tanya abang, ustaz cerita apa malam ni? Ustaz cerita Nabi naik ke langit. Lepas tu tak tahu tak turun-turun. Time ustaz tu cerita turun, hang lena. Dia duduk atas tu tak turun-turun. Bila Nabi turun mai, Nabi cerita dekat para sahabat. Nabi kata apa dia? Antaranya Nabi cerita, di bawah arasy Allah ada satu lembaran mat. Ada satu lembaran mat yang di atas lembaran itu tercatat beberapa kalimat. Nabi cerita, atas tu tercatat beberapa kalimat. Malam ni saya nak bab yang tu ya. Habis hak tu kita balik. Yang nak main buku tulis. Hak tak main buku apa? Nak buat lagu mana? Kita lah mengaji tinggi Allah dan Rasul lah. Buku dengan pen pun kena COVID habis. Singgit kan saya nak abang malam ni 2-3 benda sikit lah.